welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina nak buat macaroni, creamy and cheesy macaroni. Macaroni ni nanti Lina nak masak dalam oven pun. So this is consider Lina masak atas api dan Lina nak masukkan dalam ketuha untuk dapatkan cheesy macaroni. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video dengan kawan-kawan anda semua. So sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahannya. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil 1 biji bawang Holland ya. Potong dadu macam ni. And then yang ni 2 ulas bawang putih, Lina dah potong dia halus macam ni. Then 1 biji cili merah. Cili merah ni nanti Lina nak garnish lah untuk dia punya colour. And then Lina ambil 1 biji tomato. Tomato ni kita kena buang dia punya kulit. So sebelum ni Lina pernah tunjuk dengan anda semua, kita kena rendamkan dulu tomato ni dalam air panas dan kita kupas dia punya kulit. Dan kita potong dadu macam ni. Di sini Lina ambil 1 ketul dada ayam, isi dada ayam, dan Lina dah marinate ayam ni dengan soy sauce, okey, kicap cair, black pepper and then sedikit gula. Chicken marination ini anda boleh dapatkan dari link di atas ya, macam mana nak marinate isi ayam ni. And then Lina nak kita kena masukkan sedikit garam. And then masa kita nak masak macaroni ni, Lina nak masukkan sedikit olive oil. Okey, dia yang ni mushroom ya, shiitake mushroom. And then Lina nak pakai macaroni yang ni. Okey. And then mozzarella cheese nanti. Okey, untuk dapatkan creamy flavor, Lina nak masukkan ayam cream of chicken. Okey, this one, sorry. Campbell's cream of chicken ya. Actually yang ni soup, tapi kali ni Lina nak masuk dalam kita punya macaroni. Dia bagi lagi taste yang creamy tu very nice. Okey, kawan-kawan, di sini Lina dah sediakan air, biar air tu didih. First kita kena masakkan macaroni dulu. Okey, dalam macaroni ni kita masukkan sedikit garam dan juga sedikit minyak ya. Minyak masak pun boleh pakai. Okey kawan-kawan, tengok sini macaroni dah masak tau. So kalau anda nak pastikan sama ada dia dah masak ke tak, you ambil satu, you makan and see. Okey, dia kena jadi lembut, tapi jangan masak terlalu lama sampai dia jadi terlalu overcook. Okey, so sekarang kita kena tapiskan air. Okey, sekarang kita nak tumis. So bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak. So sebelum ini pun Lina pernah buat macaroni. Okey, macaroni yang Lina buat tu hot and spicy tau. So kali ni kalau nak tahu macam mana nak buat hot and spicy macaroni, jangan lupa untuk klik link di atas ni ya. Yang ni is a creamy cheesy macaroni. Okey, bila minyak dah panas, kita masukkan bawang putih dulu. Jangan tumis bawang putih sampai dia jadi hangus ya. Just slightly brown cukup. Dan kita masukkan bawang Holland.
Lina masukkan ayam. Masukkan tomato ya. Okey, sekarang masukkan sedikit air. Okey, masukkan mushroom. Okey, masukkan sedikit garam. Okey, sekarang kita masukkan cream of chicken ya. Sekarang kita masukkan macaroni ya. Okey, taburkan cili merah. Lagi satu, untuk macaroni memang anda digalakkan untuk masukkan daun parsley ya, daun sup. Since Lina tak dapat kat sini, Lina tak masuk. Dia bagi lagi aroma, and then kita boleh masukkan oregano ataupun mixed herbs ya. So Lina di sini ada mixed herbs. So kita taburkan sedikit. Black pepper tu Lina masa marinate ayam tu Lina dah masukkan crushed black pepper ya. Okey. Since kita dah masak macaroni awal-awal, jadi tak perlu cook so long in a stir. Tengok yang macaroni yang Lina masak ni memang dia wet kan, sebab dia macaroni ni dia akan serap, cepat menyerap air. Jadi jangan buat terlalu dry, biar dia macam ni. Nanti bila kita simpan makan, memang dia moist lah. Kalau tak dia jadi dry. And then jangan lupa untuk rasakan. We taste and see. Kalau semua perasa dah cukup, kita boleh tutupkan api. So nice. So Lina tutupkan api. Sekarang kita nak masuk dalam
oven. So, prepare the baking tin. Okay, kawan-kawan, tengok sini. Di sini Lina ambil bread loaf pan yang ni. So, Lina masukkan nak punya macaroni. Macaroni ni I punya kids punya favourite tau. Memang mereka suka makan macaroni. Okey, sekarang Lina taburkan mozzarella cheese ya. So, Lina masukkan yang satu paket semua ya. Okay. Sekarang yang ni kita masuk dalam ketuhar. Kita tunggu sampai cheese tu semua melt ya. And then dia akan jadi little bit golden brown. Then kita boleh tutupkan ketuhar. So, kita masuk yang ni dalam ketuhar ya. So, kita tunggu sampai cheese tu melt and then dia akan jadi little bit golden brown. Dan kita boleh tutupkan ketuhar dan kita punya macaroni dah ready untuk dihidang. Okey kawan-kawan, sekarang kita boleh tutupkan ketuhar macaroni. Yes, cheese dah melted. Memang yang ni sedap untuk makan begitu je. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.